First time saya naik Benelli. Kesian YouTuber nak kena test top speed hari-hari naik motor test top speed. Aduh. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ni kita nak review motor ni. Motor ni Liuchino 500. Benda ni dah lama sebenarnya, tapi tak apalah. Kebetulan kita ada masa selepas pada buat exhaust apa semua, dah tukar pipe tengah tu. Jom kita tengok proses untuk tukar pipe dulu. Okay geng, itu sajalah cerita pasal tukar pipe hari ni. And then kita nak cerita sikit lah spek sebelum kita nak cuba bawa motor ni. Okay, biasalah 500cc. Dia pakai 2 cylinder lah, 2 piston, 47 horsepower. And then torque dia 45 Nm. Gear biasalah 6 speed kan. Engine dia keluar 2 macam ni. Lepas tu balik pada single. So dah pakai Krapovic kat belakang. Tukar I-Stand punya modified tabung tengah. Lepas tu suspension boleh adjust kan. Boleh adjust kan, boleh pusing ni. Ni satu benda yang baik lah. Kalau kita nak keras, kita pusing belah ni. Nak lembut, kita pusing belah ni. So kalau korang naik ramai, korang bagilah keras kan. Naik ramai tu 2 orang je lah. Kalau naik single, bagi lembut pun okey, tak ada masalah. Lepas tu kita tengok belakang brake dia single port Benelli punya clipper. Depan dia pakai hebat sikit lah. Okay, kalau kita tengok sini depan dia pakai 4 port. Sebelah sini 4 port, sebelah sana. So twin disc. Teleskopik biasalah kan. Okay, dia punya radiator. Okay, besar juga radiator dia. Yang ni tambahan aksesori. Tengok ini 120 70. And then size rim dia 17 inci. Belakang 160 60 dan 17 inci. So pakai Pirelli baru lagi. So ni pun dah tambah bob supaya lebih senang nak bawa barang. Di sini ni sebenarnya motor Benelli yang dipasang di China. Tapi motor ni jarang sangat korang nampak tu jalan. Okay? Ketinggian seat height dia 810 geng. Tapi motor ni dalam rekod 196 kilo geng. Tapi bila saya duduk atas, saya tak rasa pun 196. Saya rasa macam ringan je kan. Tapi tak tahu lah atas orang. Tapi dalam tertulis tu 196 kilo. Lepas tu minyak dia 12.7 liter. Dia ada pelbagai color lah okay? Yang dapat saya tahu daripada warna merah, warna hijau pun ada. Hijau-hijau lumut kan. Lepas tu warna silver. Yang ni warna hitam. Okay, yang ni tahun lama sikit lah. Apa lagi kau nak tahu? Lampu depan fully LED geng. Daripada HB, daylight, lampu biasa. Lampu signal pun sekarang ni tengok dia pakai LED geng. Ni windshield ni, windshield belilah Aston Market. Tengok, kalau kita tengok Benelli kan, dia punya barang semua ada chop. Casing ni pun ada chop Benelli. Handle, apa lagi? Ni dia punya handle grip pun dah ada Benelli. Setengah motor dia tak pakai macam ni. Yang ni dia ada Liuchino. Tank dia nampak besar, tapi sebenarnya 12 poin lebih. Saya rasa itu je kot. Ni stand belakang, rantai and still pakai 520 kot. Tak silap saya 520 ke berapa, tak nampak dah, hitam lah minyak. Okay, enjin dia tepi macam ni. Meter dia digital. Digital lah, bukan TFT tapi digital. So jom kita tengok motor ni. Nampak? Okay, kat sini kita cerita sikit lah. Mileage dia baru dalam 3000 km. 29999. 2999. Saya akan buat motor dia jadi 3000. So ada jam, ada temperature,
enjin kan. Ini temperature keadaan semasa lah. So ada Decino. Ni gear, dia punya indicator gear, RPM. Ni kilometer dia. Itu je lah kot. Sekejap tengok. Okay, boleh tukar MPH, Fahrenheit. So jadi MPH lah. Ni miles, batu. Kita balik kepada Malaysia. Okay, so strip A, strip B, itu je lah kot. Tak ada apa kan. So jam yang lain tu, ni ada pass beam, high beam, low beam, signal, horn. Okay, killer switch. So double hazard. Jom kita tengok lampu dia. Okay geng, tengok lampu dia geng. Nampak. So kalau tengok saya bagi daylight. Huyo macam tu lah. Tak tahu dalam kamera nampak ke tak kan. Nampak. Mantap geng. Tengok belakang pula, belakang. Okay geng, so belakang dia macam ni geng. Dia macam ni. Signal, daylight, lampu brake macam mana? Tengoklah, korang bayangkan lah. Lampu brake dia macam tu je. Itu saja saya nak terangkan pada motor ni. Sudah pastilah korang nak dengar bunyi motor kan. Apa benda, review motor tak start enjin tak boleh kan. So kita tutup signal, start enjin. Nampak? Dia punya bunyi Superbike kan. Kau dengar tak bass? Dia bukan bunyi motor yang 2 piston macam motor-motor lain, tak ada. Bukan macam 650 ke apa, bukan Kawasaki ke, bukan. Dia bunyi bass. Nampak? Tengok dia bunyi macam tu geng. So apa lagi? Naik atas motor kan. Bila duduk atas motor ni, seriously saya cakap, 197 kilo sebenarnya bukan lah. Kenapa saya rasa macam motor ni mudah nak handle, lepas tu tak berat. Saya ingat motor ni sesuai untuk abah-abah lah. Memang macam naked lah, naked, betul-betul naked lah. Cafe racer boleh jugalah. Okay, tapi daripada segi kedudukan dia ada sedikit bengkok kat sini. Okay, dia bukan steady dia bengkok sikit. Lepas tu tubuh, yang paling penting tubuh lah. Tubuh ni tak bengkok sangat, straight. So boleh dikatakan macam ni je lah. Okay, ini saya tak expect motor ni berat. Saya ingatkan motor ni dalam anggaran 178, rupanya 197. So jom kita tengok review, tengok apa yang menarik pasal motor ni. Boom. Bunyi mantap Oi, layan. Dia tak adalah kata rasa lembab sangat, tak ada. Dia mantap ada mari dia. Lain macam kita tengok Saya suka motor ni sebab dia rasa ringan geng. Dia rasa ringan, dia tak ada rasa berat sangat, tak ada geng. Boleh layan semua. Lepas tu dia suspension dia boleh adjust belakang tu penting. Lain kelainan lah, rasalah kelainan motor ni. First time saya naik Benelli. Benelli punya brand. Sedap juga depan agak keras lah. Nampak? Dah tukar exhaust ni, apa nak dikata kan. Mantap lah. Nampak? Boleh main kan, tak ada masalah. So tengok, kita cuba tengok dia punya power dia tu macam mana perginya. Tapi silap jalan ni. Okey lah ni geng. Kita pergi pusing balik. Masuk gear tum boleh tahan ni. Terasa lah kalau kau beli 500cc ni, terasa lah kan. Bukan rasa benda tu ni, cuma dia tak ada pick up macam expectation kita lah kan. Tapi okey. Dia punya atas dia pergi. Brake pun mantap. Brake okey. Pulas dia sampai. Nampak? Pulas sampai geng. Depan dia agak pumping mungkin keras tu. Tak tahu boleh adjust ke tak, tapi tengok macam boleh adjust, tak buat.
sedap. Agak sembuh di situ. Bang, saya beli motor bang, saya nak tahu juga kelajuan top speed dia. Kesian oh, YouTuber nak kena test top speed oh. Hari-hari naik motor test top speed. Aduh. Oh, memang layan kan? Dia layan. Kita tengok kita bawa 100 berapa RPM. Okey, kita bawa 100 RPM dalam 4.5 5. Okey, 5. Mana kata okey lah, minyak dia tak terlalu pedih sangat. Tak terlalu pedih sangat. Tapi still lagi makan minyak lah. Okey. Sebab dia 2 piston kan. Kalau kau nak jimat sebenarnya single piston lah. Yang tu salah satu benda lah. Oh, meletup Kita tengoklah dia punya pergi okey ke tak kan. Ni pun tak habis lagi. Tapi memanglah apa yang saya cakap tu, dia sebenarnya motor ni dia main atas ni. Dia main top. Senang cerita dia main top dia main atas. Betul-betul main atas. Dia bukan main bawah Kalau kita expectation motor ni pick up bukan. Dia sebenarnya lajak. Layan corner sikit. Oh, meletup Tak tahu dia slipper clutch ke tak kan. Oh, layan. Oh, layan kadang-kadang tu apa yang nak cakapkan lagi kan. Bila atas motor ni tak tahu nak cakap apa. Tapi motor ni boleh layan. Oh, seronok je kan. Seronok. Kita layan corner. Kat sini lawyer, corner dia kanan je. Kalau kau nak main corner kanan je ada. Corner kiri tak ada. Okey lah. Not bad lah. Motor ni not bad. Kalau korang nak main untuk seronok-seronok, nak bawa pergi santai-santai kan, dengan kawan-kawan, okey lah. Boleh pergi ni. Layan kan. Yang ni je corner kiri. Lepas tu yang lain semua corner kanan. Kau masuk dari sini semua corner kanan ni. Tak ada corner kiri. Nampak? Sebenarnya jalan motor kat kiri. Mantap kan? Itu je lah saya banjir korang. Jadi-jadilah sikit-sikit. So expectation macam mana korang bayangkan tu tak semua dapat. Itu macam lah. Tapi untuk ikhlas saya cakap lah, untuk korang nak bawa motor ni pergi dengan kawan-kawan, pergi mana-mana tu, seronok lah, seronok. Dia bukan kata motor yang biasa-biasa. Dia ada luar biasa dia geng. Nampak? Itu sajalah. Ini review sana, review sini, nak pergi mana pun tak tahu. Oh, tapi gear dia seketul-seketul bunyi geng.
lah geng, not bad lah motor ni. Boleh lah kalau kau nak main. Nak beli pun harga pun tak mahal mana. Sekarang ni sekiranya lagi murah lah. Boleh lah join kat jam, menyelit-nyelit. Kalau orang dah masuk tengah tu, kita masuk tengah. Kadang-kadang orang expectation motor besar bang payah nak nyelit kan. Tak ada lah, sebenarnya boleh je. Tapi atas cara pemanduan korang lah. Cuma apa yang korang pakai tu, korang kena jaga-jaga lah. Kadang-kadang pakai sidebox. Kalau saya macam saya tak suka sangat sidebox ni. Sebab memang payah geng kalau korang nak handle dengan sidebox ni. Okey lah, saya tunjuk cara kita nak menyelit kan. Bukan cara nak menyelit, maksudnya cara nak bawa motor ni 197 kilo. Okey je nampak. Tak ada masalah kan. Oh, semua ke. Cara pemanduan berbeza lah dengan orang. Ada orang dia agresif kan. Tapi motor ni okey lah. Tak adalah kata slow sangat, tak adalah pick up sangat. Sekarang ni lah yang sibuk. So cara pemanduan ni macam ni lah. Okay guys, itu saja untuk kali ni. Kita jumpa lagi di next video. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Terlalu sibuk ramai tak boleh nak buat video. Apa pun nak cakap kan. Apa pun saya nak kata macam ni lah. Selepas pada tukar exhaust ni meletup-letup lain macam ni. Alright, jom kita lancar dulu geng.